Hai semua, apa khabar? Okay, hari ini saya nak review satu item iaitu daripada InnoFood. Bukan mixer ni saya dah buat review. Okay, saya nak buat review tentang ni. Ni ialah pedal scraper yang anda akan dapat apabila anda membeli mixer ni. Okay, so mixer ni, bila anda beli mixer ni, anda akan dapat pedal yang ni instead of pedal yang besi tu. Okay, yang ini untuk buat biskut, untuk buat kek, anda boleh pukul cream cheese, boleh pukul butter dan sebagainya. Okay, saya sangat suka benda ni sebab benda ni memudahkan kerja. Okay, sebab anda bila anda ada benda ni, anda tak perlulah nak scrape tepi-tepi bone ni, okay, dengan spatula dah tak payah dah. Sebab benda ni tepi ni silikon. Silikonnya dia akan dia akan scrape terus lah. Tak payah nak gaul-gaul balik. Okay, so ini ialah daripada silikon. Okay, ini anda boleh tanggalkan. Okay, boleh tanggalkan macam ni. Okay, anda nak guna macam ni je pun boleh. Okay, maksudnya kalau anda guna benda ni, dia taklah apa ni menyapu tepi mangkuk. Dia akan jadi macam scraper biasa. Okay, dan ini tempat anda nak masukkan nanti, anda boleh cuci bersih. Okay, dan ini yang paling penting. Ini ialah, dia dapat macam getah tapi dia ialah silikon. Okay, so dia memang macam getah. Sekali malam macam getah tapi dia ialah silikon. Okay, nampak? Dia very flexible. Okay, so anda boleh cuci bersih-bersih. Cuma nasihat saya, jangan cuci dengan air panas lah. Okay, sebab takut bila panas dia akan mengembang. So nanti dia akan merosakkan lah kita punya bita ni. Nak pasang senang je. Okay, nampak ni kat sini. Letak macam ni. Okay, ikut alur dia. So, tarik sikit. Sini, ke depan. Dah, asyik lah. Nak buka, mana-mana boleh. Sini boleh, sini pun boleh. Ini, tarik sini. Dan dia akan terus tanggal. Okay, pasang mana-mana boleh, tak masalah. Okey, tarik sikit. Ini terikut dah. Terikut. Yang ni tarik sikit. Okey, dah masuk. Okey, so untuk nak tengok macam mana dia beraksi dekat bowl yang kosong, saya akan panggil mixer saya. Okay, saya gerak ke depan sikit. Dan jangan risau sebab ujung dua ni dia akan menyentuh dasar mangkuk anda. Okey, saya pasang sekejap. Okey, nampak tak keadaan, ini dia dah kena pada tepi bowl anda. Dia dah kena pada bowl anda yang sebelah sini. Okey, dan yang kalau nampak yang bawah ni, ini dia dah menyentuh bowl. Yang menyentuh bowl lah kat sini. Sekejap saya cuba on kalam. Nampak tak? Kemal kesilau. Kesilau lah. Tak payah. Okay, so bila kita on, ini saya on dengan tanpa ada isi ya. Nanti saya akan buat lagi satu video. Bunyi tu ialah bunyi seperti apa? Bunyi bilah putih tu kena pada bowl. Itu maksudnya dia akan scrape lah tepi-tepi bowl tu. Okay, kat bawah tu pun kalau nampak, sekejap saya cuba zoom. Yang bawah ni, nampak kan yang ni? Yang ni ni, ni memang kena dekat bawah bowl. Okay, dan tepi sini, Allah, tepi ni memang ketat ni. Dia scrape bowl anda. So anda tak payah nak scrape bowl anda. Saya on kan. Nampak. Kalau anda perasan dekat tepi bowl tu, nampak tak ni? Ada macam garis-garis ni. Itu ialah garis-garis di mana tepi yang putih ni kena pada bowl tu. Dia taklah scrape sepanjang masa. Maksudnya sekejap kat sini, lepas tu dia pergi ke sini, ke sini, ke sini, dan ke sini, dan seterusnya sepanjang tapi permukaan bowl anda. So anda memang tak perlu langsung nak scrape tepi bowl untuk buat kek ke, buat biskut ke, buat cream cheese ke dan sebagainya. So tu ialah kelebihan bila anda
membeli mixer KT7600 ni daripada Innofood. Dia nak tunjuk bowl dalam tu. Okay. Nampak tak? Tu yang saya masukkan tu. Kesan-kesan hitam-hitam tu, macam hitam sikit tu, itu ialah kesan ni kat sepanjang bowl ada. Nampak tak? Sepanjang bowl ada. Itu ialah kesan di mana bahagian tepi ni dia scrape tepi bowl anda. So anda dah jimat, tak payah apa nak scrape tepi bowl anda. Okay, so itu saja review untuk ni. Nanti saya akan buat satu lagi video, saya akan demo macam mana scraper ni berfungsi. Okay.